Okay, belum belum. Challenge makan limau. Okay, kita challenge. Hari ni kita ada challenge makan limau. Okay, first first kita cut. Ha, cut ni bagi buka. Buka dulu. Okay. Okay. Wow, bottom half. Okay, 1, 2, 3. Jangan jangan buat kerut mata. Jangan kerut. Angkat sama kerut. Eh, macam mana korang boleh makan? Tak biar ke? Cinca basta. Tak lupa. Masam ke? Masam lah. Hmm. Eh, macam makan banana. Loser. Loser.